Satu sebab saya nak ada masa lah. Saya nak jaga mak saya. Kalau saya syuting memang saya confirm saya tak ada jaga mak saya. Kalau saya bisnes saya boleh work from home lagi. Mak saya suka duduk dengan saya. Ni macam ni dia ikut saya balik lah. Tapi kalau syuting lama sangat saya akan bagi pakcik saya tolong jaga. Masa tu huara lah maknanya. Ah, dia sentiasa nak bagi masa tu saya rasa susah lah. Siapa pun nak bagi masa susah kan. Tapi kalau dulu dia boleh jaga kita, takkan kita tak boleh jaga dia lah kan. Dulu dia bawa saya berjalan, dia seorang mak yang dulu saya tak ada kereta kat rumah, tak ada apa lah. Sebab tu saya kata saya pergi koti. Dia bawa saya naik bas pergi berjalan kan. Lepas bila dia sakit, saya pula bawa dia berjalan. Dulu dia macam happy kan, tengok kalau kita boleh berjalan kan. Lepas bila setiap kali saya tengok dia nak dekat boleh jalan lah, saya yang happy. Macam tengok budak taktih kan. Mak dah 2 tahun minus tu. Saya rasa mak saya segala-galanya. Saya rasa macam mana cakap, ada orang saya tak tahu lah, mungkin lain orang lain cara, mungkin dia tak apa dengan family. Tapi saya daripada kecil saya rapat dengan mak saya. So apa-apa pun, contoh mak saya daripada kecil tak pernah pergi jogging. Dia tak pernah pergi jogging. Saya akan tuluk kat Taman Tun punya apa rekreasi park tu. Saya akan letak dalam wheelchair, saya bawa jogging. Sebab saya nak dia rasa oh ni pula saya jogging, penat dia macam ni. Walaupun dia tak penat pun, tapi saya nak dia bagi rasa momen tu. Contoh saya bilang kawi, kita buat apa? Yang island kat island tu ada hopping. Orang kampung island kat island. Island hopping. Saya akan bawa kawan saya, kawan-kawan saya pun alhamdulillah kawan-kawan saya supporting kan. Angkut mak saya, letak dalam boat tu. Saya rasa benda tu macam, ni senang. Aku pernah buat, mak aku tak buat tak boleh. Contoh kalau saya pernah duduk kat hotel mahal, saya nak bawa dia juga hotel mahal. Kalau tak saya rasa menyesal kan. Dia jadikan aku macam ni kan. Juga kan, saya nak kahwin. Tapi maksudnya saya happy kalau saya kahwin dengan orang yang mak saya happy lah. Senang kan, saya tak pening kan. Sebab tu kadang-kadang saya bila kahwin ni saya pergi yang mula 8. Keinginan kahwin ni semua ada. Tapi saya tak mahu lah bila saya kahwin dengan isteri saya, perhatian dia tu dikurang dapat sebab kan saya jaga mak saya. Tak semua orang boleh terima. Dan saya tak mahu dia rasa dia kahwin dengan saya tu dia jadi humble untuk saya kan. Tak, faham tak? So saya sanggup sacrifice kat situ, saya fokus jaga mak saya dulu.